Kenapalah hidup kena zalim, hidup dalam bekerja-kejaran, hidup dalam keadaan ada orang buat sakit, ada orang buat aniaya kat kita. Mungkin kerana cek balik, semak balik, muhasabah kembali. Mungkin kita ada buat sesuatu yang kita sebut nak reda manusia sedang Allah murka, Allah marah pada kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala Rabbi syurah li sadri Wa yasir li amri Wa ahlul uqdatan min lisani Yafqahu qawli amma ba'du Alhamdulillah syukur dan puji dipanjatkan ke Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin ketentuan dan kasih sayangnya dapatlah sama-sama kita bertemu uh, dalam perkongsian uh, video saya pada kali ini. Terima kasih saya ucapkan uh, kepada semua yang uh, senantiasa menonton dan uh, uh, juga mendoakan agar setiap apa yang saya berikan, yang saya kongsikan ini, yang saya paparkan ini memberi manfaat, membangkitkan kesedaran kita bersama insya-Allah mudah-mudahan amin ya rabbal al alamin. Baru ni satu lagi uh, berita yang kita uh, dapat, yang kita dengar uh, iaitu seorang usahawan kosmetik yang sering mencetuskan kontroversi uh, iaitu Muhammad Sajjad Kamaruzaman uh, didapati telah um, uh, pergi ke Australia. Kalau sebelum ni pergi ke Thailand, kemudian pergi ke Australia pula. Uh, yang mana uh, kata dia mengesahkan dia telah uh, bercerai talak tiga dengan uh, dengan Malaysia katanya uh, dan dia memilih negara tersebut uh, iaitu Australia sebagai negara untuk dia nak bermastautin. Bila kita baca berita berkait tentang apa yang diungkapkan pada kali ini, apa yang kita nak kongsikan dengan semua para penonton yang saya hormati sekalian dalam hidup kita ni, kalau selagi kita buat salah kita ada melakukan keingkaran terhadap Allah Subhanahu Wa Taala lari ke mana sekalipun itu bukanlah sesuatu yang akan menyelamatkan diri kita daripada azab dan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau mungkin kita rasa macam ramai orang di sini marahkan kita ke, bencikan kita ke, tak sukakan kita, pergi ke mana sekalipun, pergi ke mana sekalipun kita tetap bertuhankan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalaupun manusia bencikan pada kita sekalipun pergi ke negara lain tempat lain mungkin tempat lain tu dia tak kenal kita tetapi kalau Allah yang benci ...na'uzubillah mizalik kalau Allah yang benci pergilah mana sekalipun yang kata negara planet mana sekalipun Allah tetap benci tu kena ingat maka bersiap sedialah dan kita sarankan sangat supaya tolonglah bertaubat kembalilah ke pangkal jalan insafilah terhadap apa ketelanjuran yang pernah dilakukan ini bertaubatlah bertaubat sebab dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bahawa seseorang yang cuba nak melarikan diri ataupun cuba nak bersembunyi di balik tembok yang paling kukuh sekalipun kematian tetap akan datang Allah Subhanahu Wa Taala berfirman a'uzubillahi minasyaitonirrajim أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك Qul kullun min indillah Fama liha ulai alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha Sadaqallahul Azim Allah Ta'ala berfirman Di mana jua kamu berada Maut akan mendapatkan kamu bila sampainya ajal Sekalipun kamu berada dalam benteng-benteng tembok yang tinggi lagi kukuh dan kalau mereka beroleh kebaikan kemewahan hidup mereka berkata ini semua dari Allah dan kalau pula mereka ditimpa bencana mereka berkata ini adalah sesuatu yang nahas yang ada padamu Katakanlah wahai Muhammad Sungguhnya kebaikan dan bencana adalah berpunca dari sisi Allah Maka apakah yang menyebabkan kaum itu hampir-hampir tak faham Perkataan, nasihat dan pengajaran Surah An-Nisa ayat 78 Maka ingatlah, ini satu peringatan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Buat kita semua Maknanya, kalau dah buat satu pelanggaran, ketelanjuran, kesalahan ia mengundang murka Allah taala ni tak payahlah nak lari ke mana melainkan mohon ampun sajalah pada Allah Subhanahu wa taala jangan jadi manusia yang sibuk nak mencari redha manusia dalam marahnya Allah jangan sibuk nak cari keredaan apa follower ke pengikut ke manusia lain ke apa dalam masa yang sama Allah marah pada kita jangan Nabi saw dalam satu hadis Nabi berpesan manil tamasa ridha Allah bishakatin nas kafahul mu'natan nas kata Nabi saw siapa-siapa yang mencari ridha Allah dengan murka dan marahnya manusia maka Allah akan mencukupkan pergantungannya terhadap manusia akan tetapi wa manil tamasa ridha annas bi sakhatillah wa kalahu Allahu ila nas. kata Nabi sallallahu alaihi wasallam akan tetapi siapa-siapa pula yang dia duk cari redha manusia dia nak manusia sukakan dia tapi dengan perbuatan dia tindakannya yang manusia suka tu tapi Allah murka Allah marah dengan tindakannya apa yang dia buat itu maka kata Nabi Wakalahu Allah Wakalahu Allahu ilan nas Allah akan serahkan dia kepada manusia Hadis riwayat Imam At-Tirmizi Apa makna Allah Ta'ala akan serahkan dia tu kepada manusia? Kata Syekh Mubarak Furi Rahimahullah Kata beliau, maksud Allah serahkan orang tersebut kepada manusia, Allah membiarkan manusia menguasainya sehingga dia itu akan disakiti, dikhianati, dizalimi oleh manusia-manusia lain. Maka jangan hairanlah kenapa lah hidup kena zalim, hidup dalam bekerja-kejaran, hidup dalam keadaan ada orang buat sakit, ada orang buat aniaya kat kita. Mungkin kerana cek balik, semak balik, muhasabah kembali. Mungkin kita ada buat sesuatu yang kita sibuk nak reda manusia sedang Allah murka, Allah marah pada kita. Maka dengan kerana itu, kata Nabi, Allah serahkan kita ni kepada manusia lain untuk dizalimi, disakiti, dikhianati, dikasari dan seumpama dengannya. Na'udzubillah min Kawan-kawan, teman-teman yang saya hormati sekalian, saya bercakap untuk diri saya juga ni dan, dan semua juga yang menonton. Ingat dalam hidup kalau Allah Subhanahu Wa Taala memberikan apa jua nikmat kelebihan rupa paras yang cantik yang segak yang handsome kok ganteng apa sekalipun ataupun Allah bagi kita limpahan harta begitu banyak berniaga uh, job keliling pinggang uh, uh, rezeki ataupun duit income pendapatan berniaga berangka-angka dapat punya banyak tapi at the same time dalam masa yang sama kita makin jauh dan jauh dari Allah ataupun engkar segala yang Allah Ta'ala suruh atau hati menjadi liar terhadap apa yang Allah Ta'ala perintahkan yang Allah larang kita gagah buat juga maka kita bimbang segala yang diperoleh itu berupa istidraj daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam Quran Allah Ta'ala berfirman rajim. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ Ketika mereka tidak mengambil pelajaran dari kemiskinan dan sakit yang kami timpakan pada mereka, kami uji mereka dengan rezeki yang banyak Kami bukakan semua pintu untuk memperoleh rezeki tersebut Sampai saat mereka senang, seronok dan tidak bersyukur dengan apa yang kami berikan pada mereka Datanglah azab dengan tiba-tiba datang azab dengan tiba-tiba maka mereka lalu bingung putus asa dan tidak mendapatkan jalan keselamatan surah al-an'am ayat 44 dalam tafsir jalan lain menyebutkan ketika mereka ini meninggalkan peringatan yang diberikan pada mereka daripada Allah SWT dan pesan-pesan nabi tidak mahu mengendahkan peringatan tersebut Allah buka pada mereka ni segala pintu kenikmatan yang dia nak dapat yang dia hajatkan semua dia peroleh maka Allah akan bukakan pintu nikmat tu semua dalam berupa istidraj dan pada pada masa tu juga mereka berbangga dan sombong semua Lalu dengan tiba-tiba seksaan akan datang secara mengejut Dan mereka terdiam dari segala kebaikan Maka janganlah sampai macam tu Kalau Allah Ta'ala datangkan balasannya, kemurkaan ataupun apa tindakan yang kita buat ni Kemarahan Allah tu datang secara tiba-tiba dalam bentuk bencana ke Maka benda tu sangat menakutkan lah Sangat menakutkan Maka harapnya video ini dapat disampaikan sampaikan tolonglah pesankan supaya kembali ke jalan agama taubat kepada Allah Subhanahu wa taala ini atas dasar kita sesama muslim kita nak semua sama-sama dapat menikmati syurga Allah dengan kebahagiaan dan mendapat redha Allah bukannya dengan kemurkaan Allah Subhanahu taala dan dilempar ke dalam neraka naudzubillah min zalik ingat selagi ada masa ada peluang, ada kesempatan selagi nafas masih ada pada jasad dan tubuh kita, nyawa masih dikandung badan diberikan Allah Ta'ala ni, bertawabatlah kembali ke pakar jalan yang sebenar apalah dunia ini sangat yang hanya sementara, akhirat lebih kekal dan abadi selamanya wallahu alam terima kasih kerana sudi menonton assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh